Hai semua, saya Zeko Limulai, salah seorang pengajar untuk kursus Bahasa Iban tahap pertama ataupun level 1. Dalam topik ini, saya akan memperkenalkan kepada anda beberapa menu ataupun makanan dan minuman dalam masyarakat Iban. Dalam topik kali ini, saya akan menerangkan kepada anda tentang makanan dan minuman dalam Bahasa Iban dikenali sebagai pemakai unggah utai tidiro. Seperti masyarakat lain, dalam masyarakat Iban juga terdapat pelbagai jenis makanan dan minuman. Antara makanan tradisional yang sangat terkenal dalam masyarakat Iban ialah pansoh. Pansoh merupakan sejenis makanan yang dimasak menggunakan buluh. Dalam buluh tersebut, kita boleh memasak makanan seperti ikan, binatang dan apa sahaja yang berupa daging ataupun sayur-sayuran. Seperti yang anda perhatikan di dalam gambar ini, ia merupakan contoh makanan yang dimasak di dalam buluh yang dikenali sebagai pansoh. Berikut merupakan bahan-bahan yang digunakan untuk menyediakan masakan pansoh. Yang pertama ialah daging seperti ikan ataupun rusa, kijang dan sebagainya, garam dan juga bahan perasa, serai serta buluh. Cara-cara menyediakan pansoh ialah yang pertama, bersihkan ayam atau daging atau ikan yang hendak dimasak dengan menggunakan buluh. Kemudian masukkan garam, penambah perasa dan serai. Gaulkan kesemuanya. Seterusnya, masukkan air ke dalam buluh tersebut dan masukkan campuran daging tadi. Kemudian, bakar buluh tersebut di atas unggun api sehingga ia masak. Gambar ini merujuk kepada cara atau teknik membakar pansoh. Makanan yang seterusnya dikenali sebagai lempis. Lempis ialah sejenis makanan yang dibungkus menggunakan daun seperti daun pisang dan sebagainya. Antara bahan yang boleh dibungkus menggunakan daun tersebut ialah seperti ikan, udang ataupun sayur-sayuran. Gambar berikut merujuk kepada contoh makanan yang dibungkus dan juga dikenali sebagai lempis. Bahan-bahan yang digunakan untuk menyediakan lempis ialah seperti ikan, udang dan sayur-sayuran. Seterusnya, garam atau penambah perisa dan juga daun seperti daun pisang untuk membungkus makanan tadi. Cara-cara dalam menyediakan lempis ialah bersihkan ikan atau udang atau sayur-sayuran. Potong ikan sekiranya ia bersaiz besar. Gaulkan dengan garam dan penambah perisa secukup rasa. Bungkuskan dengan daun pisang dan ikatkan bungkusan tersebut dengan kemas. Bakar di atas api dan perlu sentiasa diterbalikkan agar ia masak dengan sempurna. Menu yang seterusnya dikenali sebagai salai. Salai ialah makanan yang disalai menggunakan asap. Makanan ini terkenal dalam masyarakat dahulu kerana ia tahan lama dan boleh dibawa dalam perjalanan yang jauh. Misalnya, semasa berburu ke dalam hutan, hasil buruan akan disalai terlebih dahulu untuk menjadikan ia tahan lama agar dapat dibawa pulang ke rumah yang mempunyai jarak yang jauh. Di dalam gambar ini, anda boleh melihat ataupun memerhatikan teknik dalam menyalai makanan. Menu yang seterusnya dikenali sebagai tumpik. Tumpik merupakan makanan yang diperbuat daripada tepung sagu. Ia berbentuk leper seperti roti canai dan manis rasanya. Ia lebih enak dimakan ketika masih panas. Tumpik boleh diperhatikan seperti yang ditunjukkan di dalam gambar ini. Bahan-bahan yang digunakan untuk menyediakan tumpik ialah tepung sagu,
minyak masak dan gula. Cara-cara menyediakan tumpik ialah yang pertama, basahkan tepung sagu, kemudian panaskan sedikit minyak di atas kuali, taburkan tepung sagu tadi ke atas kuali, tutupkan kuali tersebut selama 5 minit. Kemudian, taburkan sedikit gula dan tutup semula selama 5 minit. Seterusnya, kita beralih pula pada topik minuman. Antara minuman yang sangat terkenal dalam tradisi masyarakat Iban ialah tuak. Tuak merupakan air minuman yang boleh dibuat daripada beras pulut, tebu ataupun barli. Airnya kadang-kadang jernih ataupun keruh. Tuak ini juga terdapat pelbagai jenis rasa, misalnya masam, manis dan beralkohol. Gambar ini menunjukkan minuman atau air tuak yang telah disediakan di dalam tempayan dan juga botol. Bahan-bahan yang diperlukan untuk menyediakan air tuak ialah beras pulut atau tebu atau barli dan juga buah-buahan yang lain, air sejuk yang telah dimasak, yeast atau ragi dalam bahasa Iban dan juga gula. Cara-cara menyediakan tuak ialah pertama sekali masakkan beras pulut atau tebu atau barli, sediakan ke semua bahan-bahan tadi, campurkan atau masukkan dengan ragi atau yeast. Simpan semua campuran tadi ke dalam tajau ataupun dikenali sebagai tempayan. Kemudian peramkan kesemuanya selama 2 minggu. Seterusnya, campurkan atau gaulkan semua campuran tadi dengan air gula. Dibiarkan lagi selama 2 minggu. Selepas 2 minggu, maka air tersebut ataupun air tuak itu boleh diminum. Air tuak biasanya diminum semasa perayaan Hari Gawai. Seperti yang dilihat dalam gambar ini, ia merupakan contoh perayaan Hari Gawai dengan meminum minuman tuak. Begitulah tadi contoh-contoh makanan dan minuman dalam masyarakat Iban. Sekian saja dari saya dan terima kasih.